Anda pernah tengok buku di rak seperti ini? Pasti pernah tengok. Di perpustakaan maya di semua sekolah kebanyakannya sudah memilikinya. Jadi anda berhajat untuk buat seperti ini. Saya telah pun cuba untuk buat, malah saya buat buku sendiri seperti yang tertera di sini. Nak tahu caranya? Baiklah, anda berada di tempat yang betul. Selamat menonton dan jangan lupa subscribe dulu channel Madam Syuhada. Langkah pertama, kita search AnyFlip pada enjin carian Google. Okey, bila kita dah jumpa, kita akan jumpa yang ni lah. AnyFlip Free Flip Book Maker, PDF to HTML and Flash Flipping. Okey, kita ambil yang ni. Jika tuan-tuan dan puan-puan dah ada akaun, boleh just sign in. Tapi jika belum ada, kita perlu sign up. So, saya nak tunjukkan langkah-langkah apabila kita sign up. Maksudnya, kita belum pernah ada akaun dengan AnyFlip. Kita tekan sign up. Kita just masukkan email, password dan retype password kita. Itu je, mudah je. Ataupun boleh juga masuk dengan Facebook. Sekarang saya akan cuba sign up menggunakan email. Jadi, saya masukkan email dan juga password. Kemudian, anda perlu masukkan verification code iaitu dapatkan nombor kod ini di email. Ia akan dihantar ke email anda dan anda just masukkan saja kod ini. Baiklah, inilah muka depan paparan AnyFlip. Jika kita nak tukar gambar profil, boleh je tekan pada gambar pensel ini dan tukarlah gambar profil kita. Jika tidak, biarkan saja. Tengok, disebabkan kita baru buat, kita belum ada buku lagi. Jadi, untuk upload buku, kita just tekan upload a book. Syarat nak upload buku mestilah dalam format PDF. Jadi, kita boleh cari je free online book di mana-mana enjin carian Google. Yang mana kita berkenan, kita boleh just search je lah. Macam saya ni. Search free online book PDF. Jadi, cari sampai kita jumpa laman web yang kita berkenan dan buku yang kita berkenan. Dan pastikan ianya percuma. Cari, saya jumpa satu web ni iaitu Monkey Pants Free Book Project. Okay, buku dia menarik juga. Jadi, saya akan gunakan buku dari website ni. Jadi, dah jumpa buku yang berkenan. Tekan je download. Nak panah turun ke bawah ni maksudnya kita nak muat turun. Download dan kemudian save dalam komputer anda. Kemudian kita buka kembali AnyFlip dan kita start dengan new folder sebab kita nak buku kita tersusun dengan baik. Jadi folder ini saya namakan sebagai Storybooks by Storybooks. Cukuplah. Kemudian, kita dah masuk dalam folder Storybook ni. Sekarang kita add new book. Letakkan buku. Buku apa? Buku yang kita download tadilah. Kita boleh add new book ataupun kita ambil yang orange tu. Batch upload. Boleh upload banyak sekali. Jadi, upload your PDF ataupun kita boleh drag masuk saja file PDF tersebut. Tapi saya suka cara upload PDF. Open, carilah file PDF yang tadi tu. Dah jumpa, select dan ia akan automatik masuk dalam AnyFlip. Tengok sekarang dia sedang masuk dalam sistem AnyFlip. Tada, dah masuk dah. Jadilah buku online anda, e-book anda. Kita boleh tekan butang share ataupun kita boleh
Okey, kita boleh share ke Facebook, Twitter dan kita diberi QR code. Biasanya saya hanya simpan link. Juga boleh embed di Google Sites ataupun di blog anda. Seterusnya, kita nak buat dia di dalam rak. Jadi, kita ambil new bookcase. Okay, lagi sekali ya. New bookcase. Okay. Bookcase ni maksudnya rak lah. Rak yang saya tunjuk di awal tadi. Okay, jadi, kita namakan bookcase kita. Dan macam biasa, kita add book. Kalau tak keluar, pada sini kita tekan folder dah. Kita dah buat folder tadi. Dah jumpa dah buku. Kita ambil buku kita, save. Dan ia akan terletak dalam rak yang diberi juga linknya terbentang tadi. Ya. Itulah link untuk rak kita. Nampak tak ada link tu? Kita boleh share saja link ni ke mana-mana media sosial ataupun ke anak murid kita sendiri. Jika kita perlu lebih banyak buku, jadi kita perlu ulanglah langkah tadi, iaitu upload storybook baru dan kemudian add dekat bookcase. Kita add new book. Upload buku baru sebagai PDF. Boleh cari di online ataupun boleh buat sendiri. Okey, yang ni saya nak tunjukkan bagaimana saya upload hasil karya saya sendiri. Apabila kita tekan upload, ia akan membawa kita dalam komputer kita. Jadi kita pun carilah, cari dalam komputer. Jika kita banyak menghasilkan modul, jadi banyaklah kita ada. Ini contoh-contoh modul yang saya hasilkan. Jadi ada satu cerita Jane Reading Fluency 1. Jadi saya akan ambil cerita tu dan upload sebagai e-book. Ini adalah cerita yang tuan-tuan dan puan-puan tonton di awal tadi. Tekan bookcase dan add book. Okey, sekarang macam mana nak buat cerita sendiri dengan PowerPoint? Mari saya tunjukkan. Senang sangat. Buka PowerPoint dengan new slide. Jadi kita akan dapat macam ni. Kita tekan design. Okey, di design inilah kita ada satu tempat untuk kita tukar dia sebagai portrait. Jadi kita pilih slide size. Dan di sini kita cari portrait. Jadi ambil portrait dan ambil dia sebagai maximize. Dah siap jadi portrait, maka kita bolehlah letak tajuk cerita atau tajuk buku dan sebagainya. Letaklah gambar-gambar sikit, boleh download ataupun search saja di online pictures. Dalam video ni saya tunjukkan cara nak cari gambar comel dinamakan Melon Hats Free. Ya, pilih-pilihlah gambar yang anda suka. Makeup sikit, tulis nama writer, nama illustrator, penulis dan sebagainya. Dan masukkan isi penting anda di dalam page yang kedua. Maka anda pun siap menghasilkan satu buku. Tekan save as bagi presentation anda ini. Supaya tak hilang, anda kata anda ada buat apa-apa perubahan.
Benda penting ni kena ingat. Selepas save sebagai PowerPoint presentation, anda perlu save as lagi sekali sebagai PDF. Diulang ya, sebagai PDF. Siap simpan karya anda sebagai PDF, anda buka kembali Any Flip. Muatnaik buku yang anda buat di PowerPoint tadi dengan menekan kembali folder storybook tadi dan add new book. Kemudian ulang balik langkah tadi, add new book, kemudian add book di bookcase. Siap! Itu sahaja. Selamat mencuba dan terima kasih kerana menonton. Baiklah, jangan lupa subscribe dan aktifkan loceng notifikasi. Jumpa lagi di video yang lain. Goodbye.